Politeknik Sultan Nizam Zainal Abidin atau PSMCE diasaskan pembinaannya pada tahun 2001 di kaki Bukit Bauk Dungun Terengganu. Sebelum ini, ia dikenali dengan nama Politeknik Dungun atau PDT. Politeknik ini mampu menampung pelajar sehingga 3,600 orang pada satu masa, manakala kediaman siswa mampu menampung sejumlah 1,200 orang pelajar pada satu masa. Pada 24 Julai 2006 merupakan tarikh bersejarah kepada seluruh warga PSMZE apabila ia buat pertama kalinya dirasmikan oleh kebawahan Duli Yang Maha Mulia Sultan Terengganu, iaitu Al-Watiku Billah Sultan Nizam Zainal Abidin Ibni Almarhum Sultan Mahmud Al-Muqtafi Billah Shah, sekaligus menyaksikan perubahan nama Politeknik Dungun kepada Politeknik Sultan Nizam Zainal Abidin bersempena dengan nama baginda. Demi merajui keupayaan sebagai gedung penghasilan lulusan pelbagai bidang kejuruteraan, PSMZE mempunyai 4 jabatan induk, iaitu Jabatan Kejuruteraan Awam, Jabatan Kejuruteraan Mekanikal, Jabatan Kejuruteraan Elektrik dan Jabatan Teknologi Maklumat dan Komunikasi. Kekuatan keempat-empat jabatan ini dibantu oleh 2 jabatan sokongan, iaitu Jabatan Pengajian Am dan Jabatan Matematik Sains dan Komputer. Sebagai sebuah politeknik Kementerian Pendidikan Malaysia yang ke-13, PSMZE sedang dalam usaha melangkah ke era baru dengan penuh gemilang dan bersedia memikul tanggungjawab untuk memastikan keunggulannya sebagai pusat kecemerlangan pendidikan teknikal di Malaysia. Untuk menjadi institusi pengajian tinggi pilihan pelajar, Politeknik Sultan Nizam Zainal Abidin dilengkapi dengan peralatan terkini untuk menjamin suasana pembelajaran dan pengajaran di bilik-bilik kuliah, bengkel dan makmal berada dalam keadaan kondusif bagi memenuhi kehendak industri. Politeknik Sultan Nizam Zainal Abidin turut menyediakan pelbagai fasiliti yang lengkap dan selesa bagi memastikan mereka dapat pengalaman manis dan berguna semasa di alam pengajian.